Manyan. Manyan lah. Mainan? Manyan. Manyan? Ya. Apa tu? Biskit tanah yang main tu. Oh, Minion? Ya. Minion, oh. Biskit tanah main Minion dekat school. Why? Sebab yang kecil je boleh. Yang kecil je boleh? Biskit dah besar. Biskit dah besar. Ha, lepas tu? Tadi Mama dengan Papa tunggu kat sini kan? Kan. Iskin tengok, Iskin nampak? Nampak? Ha. Iskin nampak Papa. Kan tanya tadi tengah? Tanya apa? Mama dengan Papa tunjuk kat sini ke? Ha, kan dia cakap je. Dia tanya. So, kita nak makan nasi sup lagi nak? Nasi sup tak? Nak? Nak nasi sup? Nak. Again? Okay? Tak nak. Nak ke tak nak? Tak nak betul. Tadi makan apa kat sekolah? Makan roti. Roti? Ya. Ini coklat Mama? Yang tu roti coklat. Itu ke tu yang you uji sikit. Yang macam spider. Uji sikit? Ya. Iski macam spider itu pun. Ya, itu Iski ada snake ke war snake. War snake? Ke back. Wow. Best lah. Ada snake. Ada snake ke back Iski wash yang mainan. Ya, siapa bagi? Iski buat? Ya, Iski buat. Iski lukis? Tak, Iski pun dekat. Pun dekat? Ya, itu skat. Itu you lari sangat. Okay. Tadi kenapa lampu sana tu? Yang tu apa? Apa? Ke atas tu. Hill, mountain. Mountain, Iski tak nak mountain. Masa mana nak turun? Pakai super wing. Okay, bye-bye. This is day 4. Hi, and I skip Biggie School. Bye.